Ada geng, ada geng. Weh, lagi sekali pakcik ni lah. Gila, banyak gila diorang. Apa yang tak berhati dengan grup kita, tak faham. Assalamualaikum semua orang. So, hari ni kita akan try main Apex Legends season baru, which is season 10. Jadi, kita ada new legend here. Saya dah unlock dah dia. Aku tanya. Tanya. Puan JZ, tolong terangkan kenapa anda pakai game chat? Intro. Ini nama dia Jurassic Park punya kiri kanan tu. Na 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 na. Cuma ya Allah, no, Dennis. Ilang. Letak lagi dalam tu. Tu kepala dia keluar. Tu nampak kepala dia keluar. Kepala dia keluar. Betul Nancy lah ni. Dia ada kedai sikit ni. Tapi dia keluar pada salju. No, kecil. Ada kepala timbul. Okay, sekejap. Aku cari. Oh, tak jumpa. Kejap guys, aku cari lagi. Mana ni? Mana Nancy? Tak kena. Nancy. Tu. Celah tu. Ada Gibi. Depan tengah fight 2 squad. Let's go. Abang Kai, buka tu. Apa? Buka Alci. Oh, jatuh headshot. Oh, let's ada go. Ada Gibi atas. Pecah. Terbakar. Jangan. Jesus, jangan push. Ada Gibi. Tak, dia memang cracks. Yeah, I know the crack, tapi ada Gibi. Gibi tu ghost shield. You want to fight him? Dah. Aku dah hit 81 tu. I have to heal, gang. Healing lah. Saya nak healing. Go. Siapa yang boleh go? Jesse, pergi backup Abang Kai. Nice one. Abang Kai, healing. Nyawa. Belakang. Belakang copy. Belakang. We winning lah, brother. Sekejap, jangan lagi. Shush. Dari orang yang nak kerai. Awal gagal. Lemak. Okay, aku habis. Dami. Lemak, sudah. Ada drone. Tembaklah. I'm using my ultimate accelerant. Tak payah kot. Oh, let's go. Dunia hayalan, dunia impian. First game untuk Jay-Z terus win. Kita dah merana teruk dah bang. Tadi bukan kita kalah teruk ke? Jangan mention part tu. Mention kami je, kami yang teruk. Yeah, let's go. Bukan champion squad. Tolong bukan. Oh, salah lah bunda. Tak, sebab kita bukan Tokyo. Tokyo semua terehat. Kita kat sini kan? God, my God. You better believe in Allah. Sia. God, my God. Oi, bodoh je nak terkejut. Weh, dua jatuh dah. Dari. Dia duduk. Dia one hit. Horizon belakang. Kita champion squad, weh. Nain. Maruah, Nain. This is all about Maruah, Nain. Sia. Sabak bodoh. Mak aku marah kalau aku kalah awal, tolong. Au. Dah weh. Oh, ha, lari ha. Dulu. Nani? Nani, macam mana korang ada peluru banyak, Nani? Oh my god! Who's squad? You! Dia pakai yes, G7 je! Let's go! Champion dah dead. Let's go. Tapi tak apa. Champion dead. Cara yang hero. Tak apa. Pakcik, please pakcik. Thank you so much, pakcik. Pakcik, do not kill me. Weh, kena problem. Belakang tu ramai orang, aku lari.
Yo, dah medal. Oh, dah sama dengan kau tapi Jay-Z dah mention. Allah. Simple, dah. Sini. Tiga aku. Tiga aku. Horizon low. Dia pandai eh, main Horizon. Oh, dah Allah babi pula. Dia pandai main Horizon. Lagi. Crack, only crack je. Oh, oh. Eh, cantik oh. Gila. Dia oh. Step. Oh, hey, no. Wow. Dame dame. Dia masuk ni, dia masuk shadow. Dame dah, dame dah. Tapi lah. Bongok betul lah. Allahu akbar. Allah, Allah macam tu Allahu akbar. Hidup Malaysia, let's go. Malaysia the best. Malaysia the best. Arab the Wei wei wei, aku. Ish. Dia dia cekik orang tua. Busy? Busy pun ajak aku berjoget pula dah sampai aku tengah down. Mati ah. Go mana? Go mana saya semua mati ah. Tak ada endong, tak ada endong. Dia dia kena drag. Dia kena drag dengan Shono. One of them is blue. Ha, tapi evidence yang menembak tu blue. Evidence dia saya rasa yang bilik tu. Guys, macam macam apa sih? Dia push atas bumbung. Dia cross fence. Tu copy. Ni dekat aku dua orang. One down, one down. Dia healing ni Jay-Z. Allah, kat sini. Lalu Jay-Z dah belakang, belakang, belakang. Nice. Nice, ni squad lain. Ini dia bangun, dia bangun, dia bangun, dia bangun. Dia bangun. Wajar eh. Oh, pandai dia. Turun. Tutu kami, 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 kami. Kami, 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 kami. Kita rampas. Bina atas. Gini. Wanda. Nice, nice one. Bye, nice. Mantap. Nice, man. Ini kezor nice, bina nice. Nice. Gila tu. Ni siapa nak? Oh, no, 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 no. No, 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 ada, ada, ada. Dosa, dosa, dosa. Mak kau untuk pilih dengan aku, eh? It's okay. Oh, dia pushing, dia pushing, dia pushing. Kalau aku mati mak aku tak masak makan malam. Ha? Huh? Aku perlukan shrink a little bit tapi aku tak berani nak loot. Holy shit, no. Belakang kita, kita in the middle guys. How? Dah jatuh. Bodoh, attack. Oh, duk masuk kita punya nice ni. Nice one. Sarang, masuk sarang. Ni duk. Nest. Ada lagi, ada lagi, ada lagi. Ada lagi, ada lagi. Ada lagi, weh, lagi sekali pakcik pun lah. Gila. Banyak gila diorang. Apa yang tak berhati dengan grup kita, tak faham? Kita paling cantik kena kot. Oh, saya dah. Ha, tak apa, lawan je, lawan je. Saya boleh bangun. Go Jay-Z, oh. Lawan je. Tolong bangkai, tolong bangkai. Cik, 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 aku jatuh. Jatuh sebab ni, aku jatuh sebab ni. Oh, ring ring, we are going to die, man. Sempat tak? Sempat tak ke sana? Okay, dia down, dia down, dia down. Okay, sempat masuk ring, nice. Ya. Oh, ni ni. Ada lagi, ada lagi. Aku dah nak mati. Tak, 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 tak. Ya Allah, ya Tuhan, aku takutnya, weh. Marah dua orang, kita balik, let's go. Let's go, atas. Attack dia. Menang lagi. Bapa weh, yang ni paling intense tu. Ini paling epic bhai. Dekat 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 tempat ni je tu. Oh. Oh, yang ni paling super yang semua paling squad intense. Against kita. Semua. Oh, semua kalah. Tapi ada satu tu bodoh ya, masuk Jay-Z punya dinding. Ah,